Kerjasama daripada pihak college kami di sana kan memberikan kami peluang menggunakan kemudahan secara percuma disebabkan status kami sebagai pelajar dan usahawan incubator. Keadaan ini sangat membantu karena sistem perniagaan yang kami perkenalkan sangat unik dan cost efektif. Pengeluaran produk dilakukan berdasarkan permintaan dan tempahan pelanggan. Dengan cara ini lebih menjimatkan penggunaan ruang. Perbelanjaan utama membuat ketika ini adalah berkaitan dengan promosi, bill telepon, dan kos pengeluaran produk. Pemegang saham daripada syarikat Kopi-Kopi Bosku Resources terdiri daripada 4 orang, terutama Muhammad Alyaminsyah bin Muhammad Lumansyah sebagai pengarah urusan dan operasi, kedua Muhammad Mazlinsyah bin Roslin sebagai pengurus pentadbiran, ketiga Muhammad Arif Haikal bin Rusdin sebagai pengurus pemasaran, keempat Azmi bin Almon sebagai pengurus keuangan. Tugas dan tanggung jawab pengurus besar dan pengurus operasi ialah peneraju syarikat dan mengenal pasti idea-idea baru pengembangan syarikat. Pengurus pentadbiran membuat pilihan yang tepat mengenai pengambilan pekerja dan pramuniaga. Pengurus pemasaran membuat strategi pemasaran untuk menaikkan jualan. Seterusnya mengemaskini akaun media sosial syarikat dan memastikan membuat promosi produk. Pengurusan keuangan mengawal operasi keuangan syarikat. Seterusnya memastikan proses pembayaran dan terima barang mengikut prosedur. Akhir sekali mengendalikan gaji bulanan dan insentif kepada pekerja serta ejen yang dilantik. Kami bercadang untuk menyertai mana-mana pameran atau karnival keusahawanan bagi memperkenalkan produk kami kepada orang ramai. Syarikat kami juga merancang untuk memperkenalkan sistem pramuniaga di mana komisen akan diberikan kepada pramuniaga yang dilantik berdasarkan jumlah jualan yang berjaya mereka dapatkan mengikut kawasan serta daerah di negeri Sabah. Kaedah penghantaran produk kepada ejen kawasan adalah menggunakan perkhidmatan bus express kerana ianya lebih murah dan pantas. Buat permulaan sesi penerangan berkenaan rancangan perniagaan dan kaedah mendapat keuntungan lumayan akan diterangkan kepada prospek yang berminat untuk menjadi pramuniaga. Latihan juga akan diberikan kepada pramuniaga. Kami juga merancang untuk memperluaskan pasaran kami dengan melantik pramuniaga melalui rangkaian koperasi college community di negeri Sabah. Sila follow Instagram dan Facebook kami yaitu kopikopibosku_HQ. Kopi-Kopi Bosku Original Sabahan.